Okay guys, jangan lupa tekan butang subscribe. Tekan loceng sekali, kerana subscribe itu gratis. Tak ada kena bayar pun geng. Terima kasih. Hai gang, kita bersama lagi dalam rancangan Lencai Channel Vlog. Aku section Glen Mary, tak silap aku. Section mana aku lupa. 13. Aku datang sini bukan sebabkan request tau, tapi daripada satu channel tu, nama dia Ujung The Vlog. Apa nama dia, aku dah lupa nama dia. Dia masuk sini. And then sinilah yang aku cakap Glen Mary yang aku post dekat Instagram, aku post dekat Facebook, aku post dekat mana-mana lah ada tu aku post. Ni memang nyamuk memang bersepah gila. Banyak gila tu nyamuk dia. So kita mulakan untuk masuk ke dalam. Sampai kalau lepas sampai ke atas sekali, sebab tadi aku ada nampak ada 2 orang lelaki, 3 orang perempuan, 2 orang naik atas. Tapi tak tahu apa benda yang diorang buat kat atas. Aku tengok ada seorang lelaki pegang back kamera, tak tahulah, mungkin dia orang tengah buat shoot ke apa ke. Sini banyak gila nyamuk tau. Kita naik atas. Jom naik atas. Tangga bawah, dia tu parking. Memang graviti gila lah tu lah. Macam depan dia explore semua ada kat sini. Apa-apa pun explore je. Kalau korang pasal ada satu kereta mbak, ada orang buat shooting apa, orang buat photoshoot tak silap aku kat atas ni. So gelap sikit, korang pandang daripada depan. Biasa lah. Macam dalam ni apa dia? Okay, ni tak silap aku macam tandas. Right, toilet. Memang besar cerita dia. Besar weh. Okay, ni toilet. Ni pun toilet juga. Tempat mandi. Ya ikut. Ni tangga untuk naik ke atas. Kejap lagi kita akan naik atas. Ada kera kat sini. So jom kita nak explore naik atas. Kita explore bawah dulu kan. Tengok graviti. Cantik graviti orang ni pandai buat ni. Aduh, siapa buat tak bertanggungjawab ni. Habis sampah-sampah banyak. Aduh, orang buat pot kat sini. Okay, ni tangga atas. Aku tak tahu dia orang pergi tangga mana. Ada lift dia. Besar weh tempat dia. Graviti. Air dah melitik-litik kan. Mungkin air hujan. Depan sana tak nak lalu. Sana macam creepy je kan. Jom sana. Tak nampak tak di zoom lah. Kau dah parking lah? Kau dah ambil kunci lah? Motor. Lagi kita pergi sana. Jom mana? Sana TMB. Dan belah sana juga kilang.
Aku tak pasti tempat ni dah berapa tahun tinggal, tapi dah ramai orang buat video kat sini. Ini tembok. Tak pasti berapa tahun mall ni tinggal, aku tak pasti. Oh, ni tak boleh masuk ni. Tak boleh. Sana tembus. Tahu? So. Okay, ni toilet. Okay, tempat ni terletak di Shah Alam, Street 13. Tak silap aku tempat ni shopping mall, tak silap tempat ni. Shopping mall yang tertinggal agak lama juga, tak tahu dalam berapa tahun. Aku rasa lebih 30 tahun. 30 tahun ke 40 tahun lah aku rasa. Ni aku rasa tak, dah tua sangat ni mall ni. So kita kena berhati-hati juga. Jalan licin, lagi satu dia punya ni pun tak ada tempat pemegang, tak ada. Dah tak ada tempat pemegang, and then kita kena berhati-hati juga. Kita naik. Apa tu bang? Baik. Okay. So tempat ni memang sesuai lah untuk orang buat aktiviti-aktiviti yang orang boleh buat. Sepertinya aktiviti faham-faham sikit lah, yang tengah famous sekarang ni kan. Dah bocor lah. Toilet. So nak kena tutup hidung. Abuk banyak. Memang sangat-sangat banyak abuk kat sini. Dan sini juga banyak tayar. Aku rasa sini pot diorang lepak ataupun tempat-tempat diorang berperang ke apa benda ke kan. Aku tak tahu lah perang apa. Ada tayar ni. Kantoi mecun. Macam sini. Okey, kat sini aku rasa yang buat apa-apa aktiviti sini, aku rasa ada aktiviti-aktiviti yang tak menyenangkan lah yang sini. Sebab sini aura dia memang agak kuat sikit. So tempat diorang fighter ke apa benda ke kan. Jom kita pergi depan sikit. Apa ada? Ni oh, palang. Oh, tu ada orang buat photoshoot. Ni palang apa ni? Notis. Sekejap. Notis apa ni?
Apa tulis ni? Aku pun tak faham kau tulis apa ni. Ni lift. Kau tengah buat photoshoot. Patutlah. Okay, kita try masuk dalam tu. Ini lift pun ada. Gila tau. Ni kalau jatuh ni dia junam dulu tau. Sebab kat bawah tu ada parking lagi ni. Tangga naik. Nice tu. Kreatif gila. So kita pergi ujung. Illuminati. Banyak sangat dia Illuminati sini. Dimension banyak gila ke. Okay, ni tandas macam biasa, macam kat tanda bawah. Kursi. Kejap lagi kita pump naik atas Tu ada orang. Lama angin. Macam ni lah kau nak scary juga. Jump scare. Jadi kita pump naik atas. Macam mana kat atas, baru kita akan explain story dia. Okay. Tak ada jalan naik lagi ke tu? Mana budak tu ikut? Sekejap, tak silap aku ada satu cerita shooting. Diorang ada buat kat sini. Tak pasti tempat ni. Sebab tak ada jalan naik lagi ni. Ya Allah, panasnya. Chai apa ni? Caya. Caya Ingatkan leng chai tadi. Apa ni caya? Caya. Wih. Aku ingat apa benda ada di dalam dia. Kejap lagi kita akan bagi tahu story dia. Cuma aku baru dapat tahu sikit-sikit story tempat ni macam mana. Lepas tu kalau ada masa kita naik atas. Ada lagi jalan ni kat atas ni. Tapi aku tak pasti mana tangga dia. Tangga dia yang tadi masa kita naik atas tadi lah. Okay, kita cerita story dia. Madness? Apa itu madness? Jalan naik dia. Alright geng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersama lagi dalam rancangan. Berapa kali nak cakap pun kita ada. So hari ni aku akan buat ceritakan satu kisah tempat yang dikenali sebagai shopping mall Glen Mary. Orang Shah Alam mesti akan tahu tempat ni. Kursi ni aku dapat dari situ. So aku akan letak balik ke tempat asal. So tak silap aku tengok dalam surat khabar tahun 2015, sekarang dah 2020, bermakna dah 6 tahun. Okey, aku tak pasti tempat ni dah dikosongkan selama 6 tahun ataupun dah bertahun-tahun. Sebab jantung aku
terlampau laju sangat. Tujuan aku untuk buat vlog hari ni explore, korang tertanya-tanya. Biasa di mana-mana tempat ataupun di mana-mana lokasi mesti ada penghuninya, mesti ada yang menjaganya. So, kat sini bukannya aku seorang, aku bersama dengan tu macam biasa, korang faham. Lepas tu dengan ada dua orang lelaki, dua orang perempuan yang berphotoshoot dekat area Grand Mary ni. So Grand Mary ni aku tak pasti tempat ni dikosongkan sebab apa. Aku dapat tahu Grand Mary ni daripada satu channel YouTube. Nama dia aku dah lupa nama dia apa. Dia pernah komen di channel aku bawah tu, dekat video mana tak silap, kat Island Tower tak silap. Dia cakap kalau boleh, kalau ada masa kita akan berhubung maksud dia bergabung antara channel dia dengan channel aku. Macam channel aku ni, aku akan melebihkan daripada floor di mana tempat yang bersejarah. And then tempat-tempat macam ni aku syorkan kat korang, tempat-tempat macam ni memang tak boleh cakap besar ataupun tak boleh. Korang faham sendiri lah. Maksud aku kat situ korang dah boleh faham dah. So korang boleh research dekat Google tentang Grand Mary Shah Alam ni. Apa punca dia ditutup. Ada orang cakap tempat ni shopping mall. Kalau korang tengok antara seluruh tempat ni, dia tak sebesar macam The Mice Resort, right? Yang baru-baru ni aku buat dekat Dewan dah lama tak pergi tu kan. Nak pergi sangat tu kan, tapi aku akhirnya aku pergi dekat tempat tu. Korang bayangkan bila malam, menjelang malam, tempat ni sunyi lah. Aku tengok ada bekas tayar lama. Ni pun aku stand ni pakai tayar ni. Okey, dekat sini ada bekas tayar. And then tayar tu memang agak banyak juga yang aku tunjuk dekat korang semua, yang banyak tayar tu. Dan juga ada satu mercun Cina yang aku tak pasti tempat ni adalah tempat untuk tempat pot lepak ataupun orang bergaduh ke apa benda, aku tak pasti. Alam, aku dah tahu tempat ni sebab aku baru tahu dekat sini ada shopping mall kosong. So sini nyamuk memang banyak kan. Aku syorkan korang pakailah, garu-garu ni, syorkan korang baik korang pakai jaket. Kalau korang rasa berkenan, di mana-mana korang nak buat macam paranormal ataupun apa-apa aktiviti kat sini, memang agak sesuai kalau korang nak buat kat sini. Sebab sini memang dia bukan tersorok tau, dia bukan tepi hutan, right? Dia tepi jalan, faham tak? Mall ni betul-betul tepi jalan. Korang lalu, korang mesti akan nampak mall tu dekat sini. Aura yang aku dapat memang agak kuat kan, sangat kuat. Apa pun, semoga kita dilindungi oleh Maha Esa. Dan tempat-tempat macam ni tak perlu cakap besar, kena memerlukan lebih mahir tentang agama untuk berperlindungan orang. Dan juga korang masuk, korang kena baca doa tu. Sebab masa aku masuk tadi, memang aku baca doa macam biasa. Macam mana pun di mana-mana yang tempat aku explore ini, memang aku takkan lupa. Aku akan bawa di mana-mana sahaja, aku tak bawa kalau macam mana pun. Ni adalah wajib. Mulut aku tak pernah tutup. Hukumat kamit mulut aku buatkan ni. Aku bagi tahu korang, mana yang rasa nak buat tu, korang boleh buat kat sini. Tapi janganlah pergi seorang, pergi beramai. Seorang macam aku, tentang kita orang nak explore, di situlah tempat kita orang jalan, tempat kita orang boleh saja tempat korang request. InsyaAllah kita orang akan tunaikan dengan apa yang kita boleh buat. So apa-apa pun, benda ni memang untuk khas minat kita dan juga hobi kita. Okay, kalau nak buat kisah-kisah seram kat sini, memang aku syorkan nak kena ada dalam 5 ataupun 10 orang yang ada dekat lokasi-lokasi macam ni. So biarkan apa yang orang nak cakap ataupun biarkan orang nak kecam apa. Haters memang takkan tutup mulut, orang tetap juga. Biasalah haters memang orang tak boleh tutup kan. Kalau nak kecam lah. Aku tak kisah. Lagi-lagi apa, buah cempedak. Buah cempedak bukannya dia kecam dekat channel aku, dekat channel Indra pun dia kecam. Indra memang dah block dia. Aku belum block dia lagi. Biarkan dia. Hantar dia apa benda dia nak buat, silakan. Aku memang tak ambil pot. Bila hantar semua kau lah, buah cempedak. Tak puas hati, kau boleh send location ataupun aku boleh send location kat kau. Kau boleh DM aku kat Instagram, sini aku dengan Indra turun sana cari kau.
Ingat tau, tak tahu dapat panas sangat tu. Apa yang aku boleh bagi tahu kat sini, anggaplah ini apa yang kita orang buat ni adalah satu hiburan untuk korang semua. Adalah satu cabaran bagi kita orang. Segala apa dugaan yang pernah kita orang hadapi, inilah kehidupan kita orang. Indra banyak kali terkena dan aku pun banyak kali terkena. Bukan ni Indra seorang, aku pun pernah juga ditindih oleh benda yang tak sepatutnya kita lihat daripada mata kasar ni. Tempat-tempat macam ni memang kita kena jaga tata mulut kita di mana sahaja. Bukan di shopping mall ni, di Grand Marine, tapi di mana-mana tempat, contoh macam Amber Court, Island Tower, Bimaland dan juga Balai Gombak yang pernah kita orang pergi. Lepas tu Hotel Bidara Puteri yang kita orang baru separuh naik. Indra dia memang dia dah sesak nafas, so aku pun memang dah sesak nafas. Itu adalah satu cabaran dan dugaan bagi kami berdua. So benda ni sebenarnya pengalaman kita lah. Bukan senang kita nak jadi senang. Yang susah tu kita kena tempuh. Jangan kita mudah untuk meneruskan dengan atas populariti orang. So biar kita berdiri atas kaki kita sendiri. Kita hidup dengan kehidupan yang susah. Dan kita rasa kita ni boleh buat macam mana orang lain buat. Pasal subscriber, kalau korang nak subscriber, korang boleh subscriber. Kalau korang rasa video ni adalah memuaskan ataupun membuatkan korang rasa ataupun seronok tentang video ni, di mana-mana video yang pernah aku upload, alhamdulillah, terima kasih kepada semua supporter dan juga fan-fan yang menganggap aku fan idola. Kalau korang tak ada, korang takkan duduk di manakah kita orang duduk sekarang. So, kalau korang nak tahu, kalau korang tak percaya, surat khabar tu apa dah, apa dia ni korang tengok lama kan? Jomlah kita explore kawasan ni. Kita cakap banyak-banyak kan, tak guna. So kita explore lokasi-lokasi ni. Right, jom Shalom Vicky. Okay, kita baru dapat interview tadi orang tu. Tak tahu tempat ni pun dia baru first time pergi sini. Apa dah lighter pun tak ada. Tak seokok pun macam kau. Bag pula tak ambil. Ni atas lah. Banyak tak nak cover lagu. Apa dah cover lagu? Lagu apa? Masih sayang. Kau rinduku, jiwaku indah dirimu. Sini. Ni kalau buat tu shoot lawa tu. Okay geng, seterusnya naik tingkat atas. Dan cerita salah pilih cinta, part kena colik tu mungkin buat kat sini. Alam tu. Ini tambah lagi. Okay, tengok bawah. Jom kita naik atas. Kita shoot kat atas pula. Video ni aku akan edit dulu, baru aku akan tu parking ke bawah. Sekarang kita ada di lantai 3, lantai paling atas. So okay, kat sini kita kena hati-hati juga geng. Tengok bawah. Dah tak ada tangga dah. Patutnya kita kena pergi sana tadi. Ini tak silap aku main takraw kot. Bukan lah, badminton ke apa. Saya ada meja sekolah. Ni tempat pemadam api ni. Lecak. Tengok tangan aku dah calar. Kasut ni pun okey siap.
Oh, boleh ikut sana. Kau tengok geng, dah bolong lah. Oh, kat sini tempat penggambaran ni. Pasal aku nak ambil sudut sini ya. Nama ni mungkin yang kita akan buat kelainan. Kita akan buat satu keganasan, Bapak berbunyi aksi, dan juga Bapak sedih dan romantik. Okey. Right, kita silakan Azim untuk hostkan untuk dia. Okey, Azim. Okey geng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya berada di Glen Mary, Shah Alam 13. Hari ni yang agak lapang untuk kita orang explore tempat ni. So jangan lupa kau tonton di channel aku, di channel vlog. Yes. Nama filem. Setiap seorang ada 2 channel. Itu macam aku, SCP TV dengan Leceh Channel Vlog. Studio Indra Nari dengan Indra Syam TV. Yang Indra Syam TV dengan SCP TV ni adalah vlog untuk santai-santai kita orang. Kalau macam Studio Indra Nari ni untuk benda-benda yang shooting ke, macam Salah Pilih Cinta, Curang Minggu yang sebelum ni. A few moments later. Okay gang, kita orang sekarang menuju balik. Nak turun ke bawah. Dah settle, selesai dah kerja kita orang. So apa yang aku boleh cakap kat sini, siapa yang pernah ada orang bunuh diri ataupun apa-apa yang maksud saya kat sini, kes bunuh diri ke apa benda ke, sedekahkan Al-Fatihah kepada orang tersebut. Tu ada penuru. Parking bawah ni kita tak pergi kan? Bawah. Try. Jom. Okay gang, ada lagi satu tempat yang kita tak pergi. Tingkat paling bawah. So jom kita explore bawah ni. Kita tengok apa ada. Tingkat paling bawah sekali, iaitu bawah tanah. Kita tengok apa di bawah ni. Kau motor slide. Gelap tu. Gelap tu. Ni parking ni. Boleh? Ya. Ni dah dikeluarkan torchlight. Sebab sini memang terlampau gelap. Kalau pakai lighting aku memang tak ada function. So jom kita pergi dengan bismillah. Oh gelap geng. Sangat-sangat gelap. Ni yang ada bawah tanah, bawah kepada mall tu. Tak boleh masuk sebab air lecak kan.
Mabuknya bawah ni. Kamera aku tak boleh support ni. Security tu. Security tu. Apa dah security? Dalam ni apa? Oh ni mungkin tangki kau tahu tak sini. Tangki. Oh tu di sini. Ni ada jalan pintu ni. Pintu apa ni? Oh ni tangga naik atas. Macam plastik ni kau tahu. Jom kita pergi sana pula. Baja Baja macam baju pun dia. Saya nak baju tak ayam. Contoh ni kan. Sen. Duit basuh mak. Ni pun sama kan? Duit 100. Contoh. Kotor lah. Yang itu jadi babi siapa? Itu apa? Bawa balik lah. Buat piasan. So kita kena hati-hati. Nak bawah. Sekarang jam menunjukkan pukul 12.40, 12.39. Kita tak boleh keluar sini ni. Ni dah hutan lah ni semua ni. Tak boleh keluar. Ok, ni jalan masuk. Kemungkinan dulu sini ada jalan tau. Tapi sekarang dah jadi hutan. Dah tak boleh nak keluar nak masuk. So kita nak patah balik. Tak dapat nak masuk dalam tu sebab dalam tu dah penuh dengan air. Mungkin bocor kot dia punya atap. Punya apa, dinding atas tu bocor kan. So kita dah sampai ke penghujung ya. Penghujung rancangan, iaitu di Lencai Channel Vlog dan juga Indra Syam TV, Studio Untuk Kenari, dan juga LCV TV. Dah sampai penghujungnya. So kat sini hati-hati sebab ada kera kau tahu. Dan nyamuk. Nyamuk memang tak boleh buat bincang kat sini, memang banyak. So kita dah sampai penghujungnya. Okey geng, sebelum kita orang nak beransur pada sini, ni memang nyamuk tak boleh buat bincang. Memang ajak bertumbuk. Kita dah sampai penghujung rancangan Lencai Channel Vlog. So jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share ke mana-mana media sosial korang. So korang boleh komen kat bawah di mana lagi tempat yang kita orang nak terjah, di mana tempat kita orang nak pergi. Kalau dekat insya-Allah kita orang pergi, kalau jauh pun insya-Allah kita orang pergi. Kita tengah fokus nak buat shoot filem. So sekarang tengah PKP nak start balik. Itu sajalah untuk video hari ni geng. Aku memang dah tak boleh tahan ni nyamuk. Okay geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.